Assalamualaikum. Yo, follow Nek Mami. Nek Mami nak ajak bikin kuih. Kuih raya. Biskut coklat chip suji. Yo, kita masuk dapur. Bahan-bahannya tepung, gula, baking soda dan juga minyak sapi ya. Masukkanlah minyak sapi ke dalam mangkuk. Dan tuanglah gula ke dalamnya dan dikacau-kacau sehingga rata. Hai, macam-macam bunyi background ni. Jiran tingkat bawah pelihara burung. Keliling tingkap dia gantung sangkar burung. Tu sebab rumah Nek Mami 24 hours bunyi burung. Minta maaf lah sangat-sangat. Dan dikacau-kacau, kacau sayang-sayang saja ya. Tak payah kembang sangat. Tepung tu Nek Mami sudah ayak ya. Sekarang bolehlah dicampur baking soda ke dalamnya. Dan dikacau-kacau sehingga rata ya. Sudah boleh masukkan tepung. Masukkanlah tepung sedikit-sedikit sambil dikacau rata. Dah berkali-kali Nek Mami bikin resepi biskut ni. Bolehlah rujuk bahan-bahan di blog yang sebelumnya. Masukkanlah ke semua tepung dan bolehlah diuli menggunakan tangan. Ulilah sehingga adunan dough tu tidak melekat pada keliling mangkuk ya. Sudah boleh dibentukkan. Nek Mami sudu-sudukan saja. Sudu-sudukan sehingga habis. Dah kemudian tu dibulat-bulatkan dan bolehlah digolekkan ke dalam coklat chips. Golek-golek-golekkan dan dibulat-bulatkan ya. Dah jadi. Dapat idea buat biskut ni semasa lalu tepi kedai roti. Bakarlah 170 selama 20 minit. Ikut oven masing-masingnya. Ia seperti shortbread. Tapi Mami tukarkan suji, golek-golekkan. Adunan suji digolekkan ke coklat chips. Dan jadilah suji coklat chip. Mami rasa lebih sedap daripada menggunakan butter biasa. Nek Mami ada lagi satu blog iaitu Google Blogger. Pernah buat di dalamnya. Sedap. Mami filmkan di dalam YouTube. Jadi dapat berkongsi dengan semua orang. Selamat mencuba ya. Terima kasih sudi kemari. Salam sayang. Jumpa lagi.